والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani fiddin rahimakumullah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam Jumat ini sekali lagi kita diberikan kesehatan, kelapangan dan diberikan umur sehingga kita dapat meneruskan kehidupan ini dalam rangka mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana biasa, pada malam ini kita akan mempelajari keterangan-keterangan sama ada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an ataupun hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Riyadhus Shalihin yang ditulis oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Pada minggu yang lalu kita telah mempelajari beberapa hadis di dalam babul mujahadah, dan pada malam ini kita teruskan ataupun kita sambung hadis berikutnya di dalam kitab Al-Mujahadah, babul mujahadah di dalam kitab Riyadhus Shalihin karya Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Hadis yang seterusnya, hadis ini panjang, kita akan pelajari satu persatu. An Sa'id bin Abdul Aziz An Rabi'ah bin Yazid An Abi Idris Al-Khawlani An Abi Dzar Jundub Ibn Junadah radhiyallahu anhu anin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fima yarwi anillahi tabaraka wa ta'ala annahu qala. Daripada Sa'id bin Abdul Aziz, daripada Rabi'ah bin Yazid, daripada Abi Idris Al-Khawlani, daripada Abu Dzar Jundub bin Junadah radhiyallahu an, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam fima yarwi anillahi tabaraka wa ta'ala, pada apa yang ia baginda riwayatkan daripada Allah tabaraka wa ta'ala. Jadi melihat kepada lafaz hadis ini menunjukkan bahawa hadis ini adalah hadis qudsi, yang mana Allah Subhanahu wa taala menyatakan apa yang ingin dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fima yarwi anillahi tabarak wa taala. Itu hadis qudsi ini, kalau kita lihat lafaznya, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada apa yang baginda riwayatkan dari Allah tabarak wa taala. Taib.
annahu qala, bahwasanya Allah Ta'ala berfirman, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tazalamu. Di dalam hadis qudsi ini Allah memulakan dengan menyeru, ya ibadi, wahai hambaku, wahai hambaku. Dan suatu gelaran yang mulia apabila Allah Subhanahu wa taala menyeru seperti suruhannya ini, ya ibadi, wahai hamba-hambaku, yang mana Allah Subhanahu wa taala ingin memuliakan hamba-hambanya, tentulah hamba-hambanya yang beriman. Hambaku kata Allah, maknanya hambanya yang taat kepadanya, bukan kepada hamba selain Allah, bukan hamba kepada dunia, bukan hamba kepada harta benda, pangkat, kemewahan dan sebagainya, tetapi hamba kepada yang menciptanya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Maka ini satu kemuliaan, satu kemuliaan yang Allah anugerahkan kepada manusia yang betul-betul ataupun benar-benar menjadi hambanya. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dan aku tidaklah ciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku. Jadi sesiapa yang menundukkan dirinya, rukuk dan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itulah sebenarnya hamba Allah. Namun sesiapa yang tidak mahu mengabdikan dirinya, tidak mahu beribadah, tidak mahu rukuk, tidak mahu sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia tidaklah dikatakan sebagai hamba Allah, tetapi dia hamba kepada selain Allah. Dan manusia secara fitrah, dia tidak mau dikatakan misalnya hamba harta. Kalau dikatakan kepadanya, engkau adalah hamba harta, dia tidak akan setuju. Engkau adalah hamba kemewahan, engkau hamba jawatan, engkau hamba wanita kepada wanita, maka semua manusia ataupun manusia itu sendiri tidak menggemarinya. Tetapi kalau dikatakan engkau adalah hamba Allah, maka manusia secara fitrah mereka mengakui dan menyenangi akan gelaran itu. Namun oleh kerana syaitan diiringi juga dengan syahwat, hawa nafsu, maka ramai manusia yang menjadi hamba kepada selain Allah. Dalam arti kata, dia mengutamakan yang lain daripada hak-hak Allah Subhanahu wa taala yang wajib dia laksanakan. Allah Subhanahu wa taala memberikan kehidupan kepadanya, memberikan pelbagai nikmat, kemudahan, memberi keselesaan, keamanan, dan memberi tenaga, memberi akal, dan kemudahan-kemudahan seperti udara, air, cahaya dan sebagainya, supaya dan agar manusia ini dapat melaksanakan tugas yang sebenar mereka berada di dunia ini.
Kerana semua manusia ini daripada tidak ada kepada ada. Siapa yang mewujudkan? Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mereka juga akhirnya akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di dunia ini Allah Subhanahu wa taala mencipta manusia termasuklah jin adalah untuk beribadah kepada. Jadi siapa yang beribadah kepada Allah, maka itulah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis ini Allah menyatakan, ya ibadi, wahai hambaku. Artinya wahai hambaku, maknanya mereka yang beriman. Sebab ada juga mereka yang menjadi hamba Allah, tetapi mereka bukan menjadi hamba Allah yang sebenarnya. Mereka menjadi hamba kepada selain Allah. Mereka selalu menurut hawa nafsu mereka untuk mengerjakan kejahatan-kejahatan. Mereka mengikut ajakan dan godaan syaitan yang selalu membawa dan mengiring manusia itu kepada hal-hal yang buruk, hal-hal yang membinasakannya. Jadi beruntunglah manusia yang benar-benar beriman kepada penciptanya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Wahai hambaku, sesungguhnya aku mengharamkan ke atas diriku kezaliman. Wa ja'altuhu bainakum muharraman, dan aku menjadikannya, artinya kezaliman itu di antara kamu, di kalangan kamu, muharrama, perkara yang diharamkan. Fala tazalamu, janganlah kamu saling zalim menzalimi. Apa yang Allah nyatakan ini? Bahawasanya Allah Subhanahu wa taala telah mengharamkan ke atas dirinya akan kezaliman. Maknanya Allah Subhanahu wa taala tidak sekali-kali menzalimi akan makhluknya, terutama manusia, jin dan sebagainya. Maknanya di sini ialah Allah Subhanahu wa taala, apabila Allah Subhanahu wa taala tidak sekali-kali menzalimi hambanya, maknanya ialah Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat ke atas hamba-hambanya. Allah Subhanahu wa taala menurunkan, merahmati akan makhluk ini, terutama dan teristimewa kepada hamba-hambanya yang beriman kepadanya. Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatnya, dengan keadilannya, Allah Subhanahu wa taala tidak sedikit pun menzalimi akan hamba-hambanya. Bahkan rahmat Allah itu lebih luas. Contohnya tentang amalan manusia ini, seperti mana yang kita tahu bahawasanya apabila seseorang hamba melakukan satu kebaikan, maka Allah Subhanahu wa taala akan melipat gandakan satu kebaikan itu dibalas dengan 10 kebaikan. Dan apabila seseorang itu mengelokkan lagi amalannya itu, hasanah, kebaikan yang dilakukan itu, dia akan ditambah lagi, yakni lebih daripada 10. Sedangkan apabila seseorang itu melakukan satu kejahatan, dia telah melakukan satu kejahatan, maka Allah Subhanahu wa taala
akan membalas satu kejahatan sahaja, tidak seperti kebaikan. Di dalam surah Al-An'am ayat 160, Allah Subhanahu wa taala berfirman, man jaa bil hasanati falahu asyru amsalha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Sesiapa yang mendatangi satu kebaikan, maka baginya 10 ganjaran. Dan sesiapa yang mendatangkan, yang melakukan satu kejahatan, maka ia tidaklah dibalas kecuali satu kejahatan, dan mereka tidak sekali-kali dizalimi. Allah Subhanahu wa taala menyatakan, sesungguhnya inni haramtu ala nafsi zulm, sesungguhnya aku mengharamkan ke atas diriku kezaliman. Maknanya Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan ke atas dirinya bahawa dia tidak sekali-kali menzalimi akan hamba-hambanya. Kemudian Allah menyatakan, waj'altuhu bainakum muharrama fala tadzalamu, dan aku telah jadikan di kalangan kamu kezaliman itu adalah suatu perkara yang diharamkan. Kezaliman itu adalah suatu perkara yang diharamkan. Kemudian Allah menyatakan fala tadzalamu, janganlah kamu saling zalim menzalimi di antara kamu. Ini merupakan hukum syarak yang Allah tetapkan ke atas manusia ini, bahawasanya kezaliman itu merupakan suatu perkara yang haram. Zalim ialah meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Itu makna zalim. Lawan perkataan zalim ini ialah adlun, keadilan. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Dan kezaliman ini ada beberapa bentuk. Yang pertama, kezaliman yang paling dahsyat, yang paling besar dosanya. Di dalam surah Luqman Allah menyatakan, wa idz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tusyrik billah, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim. Dan ketika Luqman berkata kepada anaknya dalam keadaan dia memberi peringatan dan nasihat kepadanya, wahai anakku, janganlah engkau sekali-kali mensyirikkan Allah. Sesungguhnya kesyirikan itu adalah kezaliman yang paling besar. Apa maknanya? Apabila seseorang hamba menunjukkan ibadah yang sepatutnya ibadah itu diletakkannya, ditujukannya kepada Allah, tetapi dia menunjukkan ibadahnya itu kepada selain Allah, maka ia dinamakan zalim. Dan zalim yang paling besar, sebab dia telah meletakkan sesuatu yang bukan pada tempatnya, apalagi ibadah, melakukan ibadah seperti berdoa misalnya, di antara bentuk-bentuk ibadah berdoa. Ada orang yang dia juga berdoa kepada orang yang telah mati misalnya, dia juga berdoa kepada yang dikatakan orang-orang yang gaib, dia meminta bantuan, meminta hajat-hajatnya, maka berarti dia telah mensyirikkan Allah. Ada mereka yang percaya
bahawa sesuatu itu dapat memudaratkan ataupun memberi manfaat kepada manusia, maka dia telah mensyirikkan Allah. Karena perkara-perkara itu tidak boleh dilakukan oleh satu makhluk pun, hatta makhluk Allah yang paling mulia, malaikat-malaikat, nabi-nabinya, mereka tidak ada kuasa, kemampuan sedikit pun untuk melakukan perkara-perkara itu, hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi inilah kezaliman yang paling besar, yaitu mensyirikkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah menyatakan, innallaha la yaghfiru ayyushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak sekali-kali mengampuni orang yang mensyirikkannya, dan hanya Allah ampuni dosa-dosa selain syirik itu bagi sesiapa yang Dia kehendaki. Ikhwani fiddin rahimakumullah. Kemudian bentuk kezaliman yang kedua ataupun yang seterusnya ialah menzalimi akan orang lain, sama ada dengan ucapan atau dengan perbuatan. Dia misalnya dia menuduh orang lain dengan tuduhan yang tidak benar, ataupun dia memperlakukan dengan perlakuan yang kasar, seperti dia memukul, mencederakan, ataupun membunuh orang tanpa sebab yang dibenarkan oleh syarak. Berarti dia menzalimi. Ini juga adalah suatu dosa yang besar. Kemudian bentuk yang ketiga ialah hatta menzalimi haiwan pun tidak boleh. Dalam satu riwayat Nabi menyatakan, fa idza zabahtum fahsinuz zabha. Apabila kamu ingin menyembelih hewan, maka hendaklah elokkan sembelihan itu. Hendaklah kamu tajamkan pisau, dan matikan dengan segera. Bagaimana kita berihsan kepada, melakukan ihsan hatta pada sembelihan yang kita sembelih itu. Kita tidak boleh menzalimi, menyakiti, hatta haiwan sekalipun, apalagi manusia. Sekarang ini ada di kalangan umat Islam yang membunuh, yang memerangi saudara-saudaranya seagamanya sendiri, bahkan yang lebih dahsyat, tindakan-tindakan dan cara-cara yang mereka anggap sebagai jihad, tetapi sebenarnya bukan jihad, kerana ia banyak bertentangan dengan hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka bunuh dengan cara yang mengerikan, yang sangat kejam. Maka inilah kezaliman, yang juga merupakan dosa yang amat besar. Kemudian bentuk yang ketiga ialah menzalimi akan diri sendiri. Manusia ini tidak terlepas dari menzalimi akan dirinya sendiri. Bagaimana? Manusia ini memiliki sifat kelemahan, kelalaian, lupa. Maka kadang-kadang dia tidak terlepas dari melakukan kelalaian. Misalnya dia mengabaikan kewajiban, dia melanggar perintah Allah, dia melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya kita mesti dan wajib senantiasa bertobat dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangankan kita, Nabi SAW kebiasaannya dalam sehari dia beristighfar kepada Allah sebanyak 70 kali. Dalam riwayat yang lain sebanyak 100 kali. Maka bagaimana kita yang belum dijamin syurga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita perlulah dan senantiasa beristighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kezaliman ini apabila ia berhubung kait dengan manusia,
dia ada 3 bentuk. Seperti mana di dalam hadis yang masyhur ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbah, khutbah terakhir Hajjatul Wada', di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum 'alaikum haramun ka hurmati yaumikum hadza fi syahrikum hadza fi baladikum hadza." Sesungguhnya darah kamu, harta kamu, kehormatan kamu adalah haram ke atas kamu seperti mana diharamkan pada hari ini, yaitu hari Jumaah ketika itu, pada bulan ini yaitu bulan Zulhijjah, fi baladikum hadza, di negeri ini yaitu di Makkah. Ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhutbah di padang Arafah yang mendengar ribuan kaum muslimin. Nabi menyampaikan khutbahnya yang tentulah penting bagi kaum muslimin ketika itu dan juga kepada kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menyatakan, "Ala hal ballaqtu?" Qalu na'am. Qala Allahumma fashhad. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Adakah aku telah menyampaikan hal ini?" Mereka berkata, "Ya." Maka Nabi pun bersabda, "Allahumma syahad, ya Allah, saksikanlah." Maknanya saksikanlah bahwa aku telah menyampaikan perkara yang sebenarnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada 3 perkara yang perlu dilihat, yang mana manusia sesama manusia tidak boleh menzalimi dalam 3 perkara seperti mana yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang pertama dalam hal-hal yang berhubung kait dengan darah. Yang kedua, hal-hal yang berhubung kait dengan harta benda. Yang ketiga adalah yang berhubung kait dengan kehormatan, harga diri, marwah. Yang pertama ialah haram seseorang itu menzalimi saudaranya ataupun manusia dalam bentuk darah. Maknanya dia tidak boleh membunuh dengan sesuka hatinya. Dia tidak boleh melukakan, mencederakan orang lain. Bahkan kalau kita lihat, bahkan orang yang mati, orang yang meninggal itu tidak boleh disakiti. Dalam arti kata, kalau ada orang itu meninggal, kita mestilah menguruskan jenazahnya dengan penuh berhati-hati, sehingga tidak boleh kita menyakitinya. Tidak boleh menyakitinya. Seperti dinyatakan oleh Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah di dalam mensyarahkan hadis ini, dia menyatakan bahawa mematahkan tulang orang yang meninggal dunia seperti dia mematahkan tulangnya ketika dia masih hidup. Maknanya di sini orang yang meninggal dunia itu adalah mereka yang dihormati, tidak boleh disakiti. Syekh menyatakan termasuk juga tidak boleh mengambil anggota badannya, karena itu menyakiti dia. Seperti mana, bayangkan dia seperti mana dia masih hidup, kita ambil dia punya anggota badan, dia merasa sakit dan dia tidak redha. Makanya para ulama fuqaha al-Hanabilah rahimahumullah, mereka berpendapat tidak boleh mengambil apapun anggota orang yang telah meninggal walaupun dia berwasiat.
Dia kata, nanti kalau aku mati ambil tanganku, jantungku, sebagainya. Walaupun dia berwasiat, karena li'annal mayyit muhtaram, karena orang yang mati ini muhtaram, dia ini dihormati seperti mana keadaan dia masih hidup, sama saja. Baik. Kemudian itu dari segi menzalimi dalam bentuk menumpahkan darah. Kalau kita lihat sekarang ini, dengan tidak penumpahan darah di kalangan kaum muslimin sudah menjadi suatu perkara yang setiap hari kita boleh lihat. Padahal itu suatu perkara yang besar dosanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jangankan membunuh, melukakan pun suatu dosa yang besar, apalagi mencederakan dia, apalagi membunuh dia. Jadi ini suatu fitnah yang sangat besar yang berlaku di kalangan terutama umat Islam, yang mana mereka ini kita lihat pada hari ini berperang sesama sendiri, membunuh dengan mudah sekali darah itu tumpah di bumi Allah Subhanahu wa taala, sedangkan Nabi menyatakan bahawa haram bagi kamu menumpahkan darah. Kemudian yang kedua dari segi harta benda. Tidak boleh seseorang itu, maknanya di sini Allah Subhanahu wa taala mengharamkan kita ini mengambil harta orang lain tanpa hak. Tanpa hak. Sekarang ini pelbagai cara orang mendapatkan harta benda. Mereka mencari harta, mereka bekerja, mereka berusaha. Tetapi bagaimana cara mereka mendapatkan harta, memperoleh harta? Ada mereka yang menipu. Banyak sekarang orang ditipu. Ada dengan cara berdusta, dia berbohong. Ada dengan cara dia mencuri, merompak, dan perkara-perkara yang tidak halal. Perkara-perkara yang tidak halal, termasuk juga orang yang menjual barang. Mereka menipu, mereka menipu dengan barang yang dia jual. Jadi dinyatakan bahawasanya perkara-perkara ini, mengambil harta orang lain tanpa hak, ia mengandungi bahaya. Di antaranya ialah dia akan mengakibatkan permusuhan di kalangan manusia itu. Apabila berlaku penganiayaan, penzaliman, penipuan di dalam urusan harta benda ini, maka akan berlaku permusuhan di kalangan orang-orang Islam itu. Dan juga suatu perkara yang lebih dahsyat lagi, Nabi SAW berlepas diri daripada orang yang mengambil harta orang lain ini tanpa hak. Tanpa hak. Di dalam sebuah hadis yang sahih, Nabi SAW pernah bersabda, "Man ghasya falaysa minna." Sesiapa yang menipu, maka dia bukan daripada golongan kami. Artinya suatu dosa yang amat besar. Misalnya juga masalah misalnya merampas harta orang lain. Misalnya dia merampas tanah. Dia kata ini dia punya tanah, sedangkan bukan tanahnya. Walaupun sedikit, tidak boleh. Walaupun sejengkal. Ada dalam hadis Nabi SAW bersabda,
anna man iqtata'a minal ardi shibran bighairi haqq fa innahu yutawwiqu yaumal qiyamati min sabi aradin. Sesiapa yang mengambil, merampas bumi walaupun sejengkal tanpa hak, dengan jalan yang tidak betul, dengan cara yang tidak betul, sesungguhnya nanti di hari akhirat kelak dia akan dibenamkan, akan dimasukkan, dibenamkan pada hari kiamat min sabi aradin, sehingga sampai kepada bawah 7 lapis bumi. Bumi itu ada 7 lapis. Dia dimasukkan, dibenam sampai bawah sekali. Jadi begitulah besarnya dosa orang yang mengambil ataupun merampas tanah orang lain tanpa cara yang benar. Baik, kemudian orang yang dari segi menzalimi, kita setelah sebutkan tadi menzalimi manusia ini, yang pertama tadi dari hal-hal yang berhubung dengan harta darah, kemudian harta benda, yang ketiga adalah kehormatan. Kehormatan ini juga sesuatu perkara yang diharamkan. Tidak halal bagi seorang menjatuhkan saudaranya, mengaibkan saudaranya. Di dalam ayat 12 dalam surah Al-Hujurat, Allah Subhanahu wa taala menyatakan, ya ayyuhallazina amanu jtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni is wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Ayat ini menyatakan, wahai orang-orang yang beriman, hindarilah diri kamu dari sangkaan yang banyak. Manusia ini selalu bersangka yang tidak baik. Jadi Allah menyatakan, wahai orang-orang yang beriman, hindarilah diri kamu daripada banyak sangkaan. Kerana sesungguhnya sebahagian sangkaan itu adalah dosa. Dan janganlah kamu mencari-cari rahsia orang lain. Dan janganlah kamu memfitnah sebahagian kamu dengan sebahagian yang lain. Adakah kamu suka seseorang kamu makan daging saudaranya yang mati, yang menjadi mayat? Maka tentulah kamu tidak, ataupun kamu membencinya, tidak menyukainya. Bagaimana makan mayat saudara sendiri? Maka tentulah menjijikkan dan memang tidaklah digemari. Jadi dalam ayat yang mulia ini, kalau kita perhatikan, Allah Subhanahu wa taala menyatakan, memerintahkan kepada orang yang beriman ini agar menjauhi banyak sangkaan. Kemudian kerana apabila seseorang itu bersangka yang tidak baik kepada saudaranya, akan merebak kepada penyakit yang kedua. Apabila dia ada perasaan sikap buruk sangka terhadap saudaranya ini, maknanya di sini dia perlu berbaik sangka, sehinggalah jelas perkara itu kepadanya. Sebab sangkaan ini perkara yang ada betulnya, ada tidaknya, samar-samar. Jadi hendaklah dia jauhkan perasaan buruk sangka ini. Maknanya dia bersangka baik dahulu, bersangka baik terhadap saudaranya. Kerana apabila dia banyak bersangka, maka akan merebak kepada penyakit yang kedua dalam ayat ini,
wala tajassasu. Jangan kamu mencari rahasia, jangan kamu mencari kaiban. Apabila dia berburuk sangka, dia akan mencari rahasia, keburukan orang itu, sehingga dia melupakan kebaikan, walaupun orang itu banyak melakukan kebaikan kepada dia. Tapi kalau dia sudah buruk sangka, dia akan mencari, mengorek rahasia-rahasia, maknanya yang tidak baik. Dan dia akan merebak kepada yang ketiga, yang lebih dahsyat. Apabila itu, dalam ayat ini, wala yaktab ba'dukum ba'da, dan jangan dia menyebarkan fitnah. Apabila dia sudah tahu kelemahan orang ini, kelemahan dia, keburukan dia, dia pula beralih untuk memfitnah, menyebarkan fitnah kepada orang lain. Jadi berarti dia telah menjatuhkan marwah dan kehormatan saudara seagamanya. Makanya diibaratkan, adakah kamu suka bahawa kamu itu memakan daging saudara kamu sendiri yang telah mati, maka tentulah kamu membencinya. Sebahagian ahli tafsir menyatakan tentang ayat ini, pada hari kiamat kelak, orang yang ghibah itu, orang yang menyebarkan fitnah itu, didatangkan kepadanya gambaran ataupun manusia yang mati, dibawakan dia kepada manusia, dibawakan di hadapannya manusia yang telah mati. Kemudian dikatakan kepadanya, disuruh, dia kata, makanlah, makan ini orang yang telah mati ini. Maka tentulah dia tidak menyukainya, ataupun jijik, ataupun membencinya. Maka ini sebagai siksaan Allah Subhanahu wa taala, yang setimpal dengan dosa yang dilakukan di dunia ini. Sekali lagi kita nyatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak sekali-kali menzalimi hambanya, kerana dia sudah menetapkan, maknanya mewajibkan ke atas dirinya untuk tidak melakukan kezaliman. Maknanya di sini manusialah yang menzalimi akan diri mereka sendiri. Dan di akhirat nanti balasan itu akan diterima mengikut amalan manusia. Al-jaza min jinsil amal. Balasan itu diterima adalah mengikut jenis amalannya. Kalau amalannya sangat berat dosanya, mensyirikkan Allah, dan dia tidak bertobat semasa dia hidup di dunia ini, dan dia mati dalam kesyirikan dan kekufuran, maka itu suatu perkara yang sangat memburukkan dia. Makanya ada dalam sebuah hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam sebuah hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, qad aflaha man aslama. Qad aflaha man aslama. Apa maksudnya? Sesungguhnya telah berjaya orang yang telah Islam. Makanya kita bersyukur kepada Allah karena kita sekarang ini, alhamdulillah, kita termasuk al-muslimun. Dan Allah memberi ingat lagi, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan janganlah kamu mati melainkan kamu mati dalam keadaan muslimun, muslim. Jadi nikmat ini mesti kita jaga dan kita bawa sampai kita meninggalkan dunia ini, sampai kita menghembuskan nafas kita yang terakhir. Apa maknanya muslim? Apa maknanya Islam itu? Muslim itu ialah orang yang mentauhidkan Allah, tidak mensyirikkan Allah. Sebab apabila dia mensyirikkan Allah, batal semua amalannya. Walaupun banyak amalannya, walaupun manusia memuji,
dia ini banyak memberi bantuan, dia ini banyak menolong orang dan sebagainya, tapi dia tidak Islam. Dia mensyirikkan Allah, dia kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tidak mengesahkan Allah, dia tidak beribadat hanya kepada Allah, dia mensyirikkan Allah, maka dia maknanya orang yang tidak berjaya. Qad aflaha man aslama. Jadi maknanya orang yang Muslim ini ialah yang pertama sekali dia adalah orang yang mentauhidkan Allah. Maknanya ramai juga orang yang mengaku saya Muslim, tapi kalau dia tidak mentauhidkan Allah, maknanya dia juga sujud kepada batu misalnya, kepada patung berhala, ataupun dia berdoa ya Rasulullah, ya Abdul Qadir Jailani, ya Ali Hussein, macam-macam. Dia berdoa yang doa itu tidak sepatutnya ditujukan kepada makhluk, kepada Allah, tapi dia tujukan kepada selain Allah, dia syirik. Kalau dia mati tidak bertobat, maka dia adalah orang yang sangat maknanya rugi. Dia tidak, makanya nikmat yang mana orang Muslim itu ialah orang yang bukan nama dia Muslim, tidak menjanjikan syurga yang namanya dia itu Muslim, namanya Muhammad, Ahmad, tidak menjamin namanya. Walaupun hukum di dunia ini dia diperlakukan sebagai Muslim, tapi di sisi Allah nanti, maknanya apabila dia benar-benar mentauhidkan Allah, mengikhlaskan ibadah hanya kepada Allah, dan yang kedua dia tunduk patuh dengan wal inqiyad bit ta'ah, dia tunduk kepada Allah dengan cara apa? Taat kepada Allah. Bagaimana dia mengaku Muslim tapi dia tidak pernah sujud? Dia tidak pernah sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ada juga mereka yang sujud tapi hari raya saja misalnya lah, atau Jumaat, hari Jumaat. Yang lain dia tidak mau sujud, tapi dia mengatakan saya Muslim. Kalau dia katakan engkau ini macam lain Islammu, dia marah. Tapi dia tidak taat kepada Allah. Makanya Allah mencabar, Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Sekiranya, katakan ya Muhammad, sekiranya kamu benar-benar mencintai Allah, fattabi'uni. Dia punya syarat. Orang yang mencintai Allah ini dia mesti fattabi'uni, mengikutiku, mengikuti ajaran yang dibawa oleh Rasulnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi perintah, kita mesti ikut. Apa yang Nabi larang, mesti kita jauhi. Judi misalnya, mesti kita jauhi. Arak, ataupun di sini istilahnya apa? Syabu, yang merosakkan akal manusia, haram di sisi Islam. Maka kita perlu menjauhi larangan-larangan yang disampaikan, yang dilarang oleh Rasulullah SAW. Dan kita hanya mengikut apa yang disampaikan, dibawa oleh Nabi SAW. Maka Nabi menyatakan dalam banyak hadisnya, man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun. Sesiapa yang mereka cipta dalam urusan agama kita, agama Islam ini, yang sebenarnya ia bukan daripada apa yang dicontohkan, apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka amalannya tertolak. Berapa ramai orang yang amalannya tertolak? Niatnya bagus, tapi amalannya tidak menepati syarak. Makanya tuntutan untuk memahami agama dan mempelajari agama ini dengan cara yang benar adalah suatu hal yang sangat kritikal, sangat diperlukan oleh kita, kerana kita dilingkungi ataupun dikelilingi oleh pelbagai syubhat. Kadang-kadang kita tidak tahu mana yang betul, mana yang benar, mana yang salah, mana yang sunnah, mana yang bidah, mana yang haram, mana yang halal. Maka kita perlu mencari jawapannya dengan kembali, dengan ikhlas, dengan kesungguhan, dengan berdoa kepada Allah agar kita diberi taufik kembali kepada asal Islam itu yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itulah maknanya
Dan yang ketiga, seorang muslim setelah dia mentaati Allah, hendaklah dia menjauhi segala bentuk kesyirikan. Dan orang yang melakukan kesyirikan, maknanya dia tidak boleh kompromi, dia tidak boleh bersama dengan orang yang melakukan kesyirikan. Orang yang melakukan amalan agama-agama yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala, dia tidak boleh bersama di tempat itu. Dan di dalam hatinya mestilah perkara itu dia benci, kerana Allah membenci perkara itu. Dan orang-orang sekaligus Allah membenci pelaku-pelakunya. Jadi inilah yang dikatakan muslim yang perlu kita pertahankan, yang perlu kita jaga nikmat ini hingga kita meninggalkan dunia yang sementara ini. Untuk ini yang dapat kita sampaikan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.